2, 3, 4, 5. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5. 12. 1, 2, 3, 4, 5. 13. 1, 2, 3, 4, 5. 14. 1, 2, 3, 4, 5. 15. 1, 2, 3, 4, 5. 16. 1, 2, 3, 4, 5. 17. 1, 2, 3, 4, 5. 18. 1, 2, 3, 4, 5. 19. 1, 2, 3, 4, 5. 20. 1, 2, 3, 4, 5. 7. 1, 2, 3, 4, 5. 8. 1, 2, 3, 4, 5. 9. 1, 2, 3, 4, 5. 40. 1, 2, 3, 4, 5. 1. 1, 2, 3, 4, 5. 2. 1, 2, 3, 4, 5. 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 6. 1, 2, 3, 4, 5. 7. 1, 2, 3, 4, 5. 8. 1, 2, 3, 4, 5. 9. 1, 2, 3, 4, 5. 17. 1, 2, 3, 4, 5. 1. 1, 2, 3, 4, 5. 2. 1, 2, 3, 4, 5. 3.